semifinal. Yang sana siapa jaga? Tak ada lagi sebab ni tengah jalan. Ingat kan dua-dua jalan. Ingat dua-dua jalan. Datang ke
Thank you.
Bukan tengok channel TV lah, nak tukar-tukar channel. Tukarkan bola. Yes, me. Bukan dia tukarkan live. Aduh, bola. Tukarkan bola. Baik, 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 baik. Okay, ambil ni. Ambil... Spray, spray. Spray, spray.